Siapa yang bakal berpencen? Siapa yang akan berpencen? Save video ini cepat-cepat sebelum video ini lalu dari FYP kamu. Tonton puan-puan, hari ini saya mau share satu kisah untuk kita jadikan pengajaran. Baru-baru nih kita dikejutkan dengan satu kisah di mana pasangan suami istri ini mengalami kerugian setengah juta ringgit. Bukan amount sikit-sikit, tapi amount ini sangat besar. Kenapa mereka boleh rugi macam ni? Oke, cerita dia macam ni. Mereka terjebak dengan satu pelaburan saham kripto di mana mereka dijanjikan pulangan yang tidak masuk akal. Paling sedih, mereka bermula dengan modal RM500 untuk dapat keuntungan dan sehingga mereka melakukan 133 transaksi tanpa mereka sadar. Jadi tonton puan-puan, apa yang kita boleh belajar daripada kisah ini adalah kalau kita mau melabur, kalau ada mana-mana pelaburan, tak kisahlah pelaburan hartanah kah, rumah, tak kisahlah pelaburan hartanah kah, emas kah, saham kah, kalau pelaburan itu melaburkan keuntungan sehingga mencecah 20% setahun, hati-hati, mesti ada something wrong dan angkat kaki cepat-cepat. Yang kedua, kalau kita mau melabur, kita dengar nasihat-nasihat pakar, dan nasihat-nasihat pakar ni cari orang pakar-pakar yang bertauliah seperti Tuan Muhammad Zulkifli Syafi'i dan Tuan Azizi Ali. Mereka ni sudah pakar dalam dunia keuangan untuk kita belajar. Paling penting kita kena ada ilmu, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kalau kita ada ilmu tentang satu pelaburan tersebut, kita dapat jimat 5 ke 10 tahun daripada buat kesilapan. Dan yang paling penting, yang ketiga, kalau ingin terlibat dengan mana-mana pelaburan, pastikan terlibat dengan pelaburan yang rendah resiko. Sebagai contoh, pelaburan emas. Pelaburan emas ni, kalau kita mau terlibat dengan pelaburan emas, pastikan pelaburan emas ni adalah pelaburan simpan emas, dapat emas. Maksudnya pelaburan emas fizikal. Itu yang paling penting. Tuan-tuan dan puan-puan, saya percaya kalau 3 konsep ni kita amalkan, kita tidak akan terjebak dengan mana-mana kerugian ataupun mana-mana pelaburan yang tidak masuk akal seperti kisah tadi. Semoga bermanfaat.